Hai, Assalamualaikum. Good morning everyone. Apa khabar semua? Ha, sihat tak? Okay. So, what day is today? Hari ni hari apa? Hari ni hari Rabu. Ha, today is Wednesday. What day is today? Ha, tarikh hari ni berapa hari bulan? Ha, today is 9 Disember. Hari ni 9 Disember. Okey, kita dah dekat hujung bulan. Okey. So hari ni kita nak belajar apa? Ha, kita nak belajar matematik. So, okey. So before we start, sebelum kita nak mulakan, everybody raise up your hand. Recite surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Okey, hari ni kita matematik, kita nak belajar apa? Okey, so sebelum ni kita dah belajar number 11 until 15 and then 16 until 20. So kita dah belajar 11 sampai 20. Bila kita dah belajar, so apa kita nak buat hari ni? Kita nak kira how many, berapa banyak. So kita kena count, kira 1, 2, 3 until 20. So okay, teacher ada bagi kertas yang ini. Ha, ambil, cari kertas ni, matematik. Ada gambar-gambar, ada banyak gambar-gambar yang kita kira-kira. So, first, tengok gambar yang ini. Berapa banyak? Ha, yang teacher ada bagi penutup botol kan sebelum ni. Tapi yang itu teacher bagi sampai 10 je sebab kita nak kira number 1 atau number 10. Kita nak buat hasil tambah. Ha. Jadi yang ini, itu tambah, tapi yang ini kita kira berapa banyak yang ada dekat dalam ni. Okay, first kita tengok gambar yang mula-mula ni. Ha, ini gambar apa ni? Pumpkin, labu. Okay, dekat sini ada gambar pumpkin. Kita kira berapa banyak labu yang ada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ada 11, 11. So, pilih yang mana satu nombor 11. Ha, kita dah belajar kenal nombor, kita dah tulis, kita dah tahu macam mana nombor 11, macam mana nombor 12, 13. So, kita dah kira, cari yang mana satu nombor 11 yang dekat tengah. Okay, good. So, kita bulatkan nombor 11. Okay, tengok. Nampak tak? Sebab. Okay, so tengok gambar sebelah dia pula. Squirrel. Gambar tupai. Ada berapa banyak tupai? How many squirrel? Okay, so kita kira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ada 16. Berapa? 16. So, which one 16? Yang mana 16? Atas ke, tengah ke, bawah? Yang bawah. Yes, good. So, kita kena bulatkan. Ha, so nampak tak macam mana cara buat dia? Faham tak? So, kita kena kira berapa banyak, how many, and then which one? Yang mana satu dekat bilangan dia, berapa banyak dia, kita pilih yang mana satu jumlah dia. Okey, sama juga macam ni, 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 ni. Kita kena kira, lepas tu kita kena pilih berapa banyak bilangan dia. Okey, faham kan? So, tengok sebelah dia pula. Ha, sama. Kalau yang ni kita pilih, lepas tu kita bulatkan yang mana. Kalau yang ni kita kena tulis. Ha, kira berapa banyak yang ada. Okey, contoh dia gambar rabbit ni. Kita kira sama-sama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Berapa? 9. So, macam mana nak tulis nombor 9? Macam mana nak tulis nombor 9? Kita tulis dekat dalam bulat ni. Tulis nombor 9.
Okey, situ. Ha, nampak tak? Kira flower ni pula. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Berapa? 13. 13. Okey, so kita tulislah nombor 13. Ha, macam itulah. Okey, faham? Okey, sama juga macam bawah dia semua. Kira, tuliskan. Okey. Bila dah siap baru boleh color. Ha, color cantik-cantik. Dekat dalam ni ada banyak gambar kan? So boleh color cantik-cantik. So after that, apa yang teacher nak selalu? Ha, ambil gambar, bagi kat teacher. Nanti teacher tanda, teacher bagi star. Okey? So hari ni itu je kita belajar matematik. Kita kira objek dan kita pilih, kita tulis berapa bilangan dia. How many? Okey? So that's all for today. Okay, thank you. Bye.